Sementara itu, Abang Johari menjelaskan antara perkara yang tidak dapat diputuskan di bawah jawatan kuasa pemandu MA63 dirujuk kepada jawatan kuasa teknikal adalah berkaitan duty stamp. Beliau bagaimanapun enggan mendedahkan lanjut perkara berkenaan kerana masih dalam rundingan. Technical committee. Such as stamp maker. Stamp maker. What else? Adalah nak lain tunggu lo. Menyagi dalam bincang ah. Okay. I mentioned stamp act because Mati also mentioned stamp act. Yeah. Okay.